Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Syukur pada Ilahi uh, kerana dengan limpah dan izinnya dapat kita bersua kali ini dalam perbincangan ilmiah bagi membincangkan uh, berkenaan salah satu isu yang berkaitan dalam bidang pendidikan pada masa kini. Sebelum ini saya ingin mengalukan-alukan kehadiran tuan-puan ke majlis kita pada hari ini. Semoga semua akan memperoleh manfaat yang berguna dalam forum pada kali ini insyaAllah. Tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah berkenaan dengan hybrid virtual learning the future of education. Sebagai pembuka bicara, izinkanlah saya menyampaikan serangkapan. Pergi Melaka, membawa ke tempat, membawa bersama, keropok roka. Pembelajaran maya, banyak manfaat. Mari bincangkan buruk baiknya. Baiklah sebelum kita memulakan majlis pada, pada, pada hari ini, marilah kita sama-sama membacakan umur kitab Al-Fatihah dan bagi yang bukan beragama Islam, boleh bertafakur dengan uh, cara masing-masing. Amin, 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 amin. Ya Rabbah Alamin. Baiklah. Perbincangan kita pada hari ini memang sangat menarik. Ya, cikgu uh, saya ingin memperkenalkan uh, ahli panel kita pada pada hari ini. Iaitu uh, kita akan bersama dengan Encik Ahmad Saiful Zaman bin Mahadi Beliau merupakan Chief Strategy Officer Business Development Daripada Al-Motahidah Education Group Sendian Berhad Selamat datang Encik Saif Terima kasih, Assalamualaikum semua Assalamualaikum Uh, dan tajuk perbincangan kita pada hari ini memang sangat menarik ya eh, Cik Saif akan uh, uh, membincangkan berkenaan dengan uh, virtual learning ataupun pembelajaran maya ya yeah? dan kesannya terhadap uh, pendidikan uh, kita pada masa akan datang dan yang yang menariknya uh, Cik Saif akan bincangkan kita berkenaan dengan virtual lab tu kan Saif Cik, Cik Saif virtual lab betul maksudnya makmal secara maya hmm. ah ha, menarik tu ya yeah? hmm. betul <laughs> Di zaman virtual lab uh, atau nama uh, dalam bahasa Melayunya adalah makmal maya betul Ha, makmal Maya ya. Ah ha. sebab sekarang ni musim-musim pandemik ni kan. Ah uh, COVID-19 ni ah uh, memang pelajar-pelajar susahlah untuk ah uh, menjalankan aktiviti-aktiviti makmal sebab kita tahu bahawa dalam mata pelajaran sains, aktiviti eksperimen makmal ni memang sangat pentinglah untuk uh, pelajar memahami konsep dengan lebih jelas apabila menjalankan aktiviti makmal ni. Ya dan cikgu uh, dan Cik Saif juga akan terangkan apakah ciri-ciri ha makmal maya tu nanti. Baiklah. Erm um, kita pergi dengan lebih jauh, jadi izinkan saya menerangkan terlebih dahulu lah berkaitan dengan tajuk perbincangan kita pada hari ini. Seperti yang kita semua tahu bahawa kita sedang memasuki era globalisasi moden di mana teknologi maklumat ni memang memang di hujung jari kita. Ya, kita berkomunikasi dengan teknologi, teknologi maklumat. Dan kalau kita dapati bahawa kebanyakan pelajar kita ni memang handphone tu di hujung jari saja. Uh, terutamanya sekarang ni ah uh, PDP arah eh, pembelajaran di, uh, pembelajaran di rumah ya yeah? uh, jadi memang uh, orang kata maklumat di hujung jari tu merupakan frasa yang sangat popular ya yeah? pada masa sekarang untuk menggambarkan situasi kita sekarang ni jadi kemajuan teknologi ni juga sepatu, sebenarnya mem, sangat mempengaruhi uh, bidang pendidikan kita jadi pada hari ini kita akan membincangkan sejauh manakah pengaruh uh, pembelajaran maya ini dan juga kesan uh, wacholep eh a uh, makmal maya ni uh, terhadap pendidikan kita pada masa yang akan datang. Jadi tanpa melengahkan masa saya mempersilakan a uh, panel kita pada hari ini Cik Saif untuk a uh, meneruskan perbincangan. Dipersilakan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pertama sekali terima kasih a uh, uh, PJSM Persatuan Guru STEM Malaysia. Alright uh, so atas all your effort all right if you don't mind I can uh, if I I can speak English boleh <laughs> so ada banyak terma-terma dalam tu perlu dalam bahasa Inggeris so agak sukar mm -hmm. untuk di -kan kepada bahasa Melayulah okay. right so uh, okay. lebih lebih lesser ataupun ni dalam bahasa Inggeris but it's okay mm -hmm. uh, if you have any question later on please feel free to to ask. alright so I can answer you accordingly lah Okay, uh, so back to just now, bismillahirrahmanirrahim. Uh, my name is Saiful Zaman. Saiful Zaman, I'm the Chief Strategy Officer for Business Development for Al-Mutahidah Education Group, Seran All right, Al-Mutahidah Education Group, Seran uh, So Al-Mutahidah Education Group uh, telah pun berada di Malaysia uh, for the past uh, four years, uh, three, four years, all right, uh, in which we focus a lot on what we call uh, apa, education technology. Education technology, all right. So, AEGM, uh, nama singkatan je, Al-Mu'tahya Education, Education Group Malaysia. So, we are actually an international company. Uh, started off since the year 1997. Lama dah. Alright, so okay. almost 30 years. Okay. Ah, 1997. Mm -hmm. eh. Alright, started off in uh, UAE lah, in Dubai. Uh, so, we have developed a lot of uh, content uh, in UAE, uh, United Arab Emirates. And uh, now, Alhamdulillah, we are already in nationwide. And we are here in Malaysia for the past, I think about three and a half years. Alright in Malaysia. Alright so of course uh, we look into the need. Uh, now uh, a lot of what we call education technology is no longer a luxury. <laughs> Bukan lagi satu luxury eh. Alright it has become a necessity uh, in yeah. which we really need to catch up lah uh, with the rest of other country. Uh, so a lot of our technology being used uh, in a lot of other country uh, in fact even Philippines, Vietnam uh, apa tu our neighboring country as well Indonesia. So, we do want to pick up lah di Malaysia. Uh, so, that's the reason why we are here uh, to benefit a lot more Malaysian dan juga sebenarnya untuk membantu memudahkan kerja-kerja cikgu. <laughs> kami kami faham. Uh, okay, uh, kesian cikgu-cikgu. Okay, uh, banyak tugasan, uh, banyak paperwork dan sebagainya. So, insyaAllah dengan adanya such education technology, uh, insyaAllah akan dapat membantulah mengurangkan uh, bebanan guru-guru dan juga menjadikan uh, apa, tools, education tools yang lebih efektif. Alright, alright. So, let me share a simple slide. Alright, jap, let's see. Hmm, okay, share, share screen. Okay. Okay, boleh nampak ke screen saya? Uh, okay, dah boleh nampak sekarang. Okay, fantastic. Uh, Alright, so like what I mentioned just now, uh, so I'm from Al Mutahida Education Group. Alright, so of course, uh, apa tu, in education technology, we have partnered up with quite a number of uh, partners uh, and uh, education products that really can help uh, the teachers, both teachers and students. Uh. Alright, so kalau boleh tengok sini ha, our product and services especially designed for STEM education. Kita nak tekankan sini terhadap pendidikan STEM. Di mana kalau mengikutkan statistik, memang interest, okay, minat pelajar terhadap sains dan matematik di Malaysia semakin berkurang. So we need to look into what are the technology that can assist in terms of increase back the interest of student towards towards science and mathematics especially, alright? Uh, so kita ada kalau apa tu uh, kalian cikgu-cikgu semua boleh tengok sini Vativ okay Vativ uh, ini yang kami akan terangkan pada hari ini uh, Vativ uh, is what we call virtual lab makmal maya alright uh, so this is what we are going to be focusing today so we have Kalimun in terms of Arabic learning okay we have Scoberry uh, Azad okay Scopedia uh, so all these are education technology which feel free to explore. So harap harap cikgu-cikgu boleh pergi ke almutahidaeducation at Al almutahidaeducation.com.my dan uh, look through what are uh, other apa tu range of services that we have. Uh, so one of it is Modi as well. This is what we call uh, apa uh, coding uh, for innovation learning. Uh, so uh, banyak. So saya tak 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 mampu nak ceritakan semua pada hari ini. Tapi apa yang nak ditekankan pada hari ini uh, especially keperluan sekaranglah PDPR, dan juga effectiveness untuk pembelajaran STEM. Ah uh, science, mathematics, chemistry, biology, physics. Alright. Nampaknya so, sangat menarik Encik huh? Saif Betul. <laughs> Nampak betul. macam menarik. Uh, Tapi adakah betul. Uh, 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 semua ni uh, untuk STEM uh. tu adalah ada uh, adakah untuk pelajar sekolah menengah sampai ke institusi atau macam mana tu? betul uh, bergantung kepada apa range of education technology so sesetengahnya bersesuaian dengan uh, daripada preschool lagi daripada hmm. apa kindergarten uh, so bergantung kepada produk yang available lah uh, so of course kami akan memberikan nasihat yang bersesuaian apakah uh, jenis solution yang ada uh, yang bersesuaian terhadap sekolah tersebut Alright. Uh, so kalau cikgu boleh tengok di sini Vietif nampak ke? Uh, saya punya website Viatev. nampak nampak nampak. Okay fantastic. Nampak. So this is the one. So uh, for today, I will be focusing on this. Alright, ini yang alhamdulillah mendapat makin banyak uh, sambutan lah. Uh, di mana uh, a lot more schools are interested to actually engage and use this product to benefit both the the uh, their teachers and students, Okay, especially during the PDPR. Alright, so uh, Vietif is one of our partner. Alright. So if you look through here, VETIF is the world's largest library of interactive aligned immersive content for education. Ah uh, world largest eh. Ah uh, so dengan bangganya we make this statement, we put the statement mm. here, ah uh, we are the world largest library of interactive aligned immersive content for education. Ah uh, so ni penting ni, wow. right? So <laughs> hmm, correct. Tanya -tanya. So and then hmm betul. So apa uh, we had been around for the past seven years ni. Uh, and then we are already being used in more than 25 different country worldwide. Uh, lebih daripada 25 buah negara telah pun menggunakan our services lah. Alright so if you look through here this lady wearing the VR headset uh, dengan ada tulis nama Vative ni. Alright so if you look through we develop the content okay immersive content ni uh, for VR purposes. VR ni virtual reality eh virtual reality. Uh, so di mana sebelum covid sekolah-sekolah yang bersama dengan kami, alright, kebanyakannya international and private schools lah, we help them to set up what we call virtual lab, okay mereka mereka membeli VR headset 30 unit, 60 unit dan sebagainya, dan kami tolong set upkan di sekolah mereka, maka pelajar akan melalui pembelajaran secara immersive immersive, alright, so di mana bila kita pakai, umpama kita membawa pelajar tersebut ke alam yang berbeza contoh belajar pasal fotosintesis okey pergi masuk dalam apa tu uh, apa daun uh, look through the chlorophyll dan sebagainya uh, so yeah, it's very interesting it's, uh, macam yeah. uh, sekarang kan pelajar suka main game kan macam main game lah lebih macam itulah yes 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 <laughs> uh, <laughs> kalau if you look through here the statement here interactive aligned immersive content okey berbeza eh uh, so kalau tengok sini this is what we call gamification of education in which interaksi kita berinteraksi dalam alam maya alright so dalam content VR pun ada dua benda berbeza okay satu hanya melibatkan uh, umpama menonton video lah kita berada dalam alam VR, uh, Kita uh, contohnya naik, naik roller coaster uh, kita nampak benda tu turun naik dan sebagainya Tet tetapi tiada interaksi Uh, walaupun eh uh, menoleh ke kiri kanan kita nampak uh, kita berada dalam alam maya tapi hanya dapat menontonlah umpama menonton video. Tetapi apa, apa apa yang kami buat adalah interaktif. Di mana seperti juga bermain game, uh, pelajar boleh berinteraksi di dalam alam tersebut dan bukan hanya menonton. Uh, so that's the power of it lah. Alright uh, in which student we mm, can. Hmm so, so yes okay. Betul. Again, I want to emphasize here, we are the world's largest library of interactive, aligned, immersive content for education. Alright. So, if you scroll down further, okay, cikgu-cikgu boleh tengok sini. So, of course, sebelum COVID, uh, agak eksklusif lah. So, maksudnya bukan, of course, sekolah-sekolah, uh, kebanyakan international and private schools mampu set up VR lab. Okay, uh, apa virtual lab di dalam sekolah mereka uh, tetapi apabila berlaku covid uh, we have upgraded the content to be what we call web XR friendly uh, web XR bermaksud walaupun tanpa menggunakan uh, VR headset okay, VR device ni uh, so selagi mana pelajar tu mempunyai laptop dan desktop the student can still access the content Ah, uh, alright. So dengan itu makin banyak MRSM, SPPI, sekolah-sekolah uh, kebangsaan uh, interested to to have this program dekat sekolah mereka because of course kalau had, memerlukan pemakaian VR, so uh, cost dia agak uh, uh, fairly high lah. Uh, so uh, this one bila sekolah telah mempunyai makmal komputer di sekolah uh, dan pelajar-pelajar ada laptop, uh, so mereka boleh memanfaatkan This gamification of education. Uh, so again it's not just watching video. Uh, ini bukannya macam YouTube ke apa ke? Bukan hanya menonton video. So they they interact in the in the virtual world. Umpama bermain game. Uh, so daripada mereka main PUBG ataupun main uh, they zombie ke racing kereta. Uh, so we go through this learning through gamification of education which is aligned dengan curriculum standard. Uh, so we scroll down further. Tengok, oh, memang kita ada extensive library. Alright, we have more than 550 modules, uh, especially uh, science and mathematics. Okay, in this case, uh, kebanyakan modul, okay, lebih ke arah science, mathematics, chemistry, biology, physics, ed math dan sebagainya. Uh, so semua uh, STEMs uh, science subject lah. Alright, and then if we scroll down further, the good thing about this, alright, we have uh, big data. We can capture big data. Bila pelajar-pelajar go through this learning, through this gamification of education We can track their uh, performance, progress, understanding dan sebagainya uh, So ini memudahkan kerja cikgu untuk pantau lah Alright So go, go further back up Okay So if we click on browse Okay, so How does this link to hybrid learning? So memang Alhamdulillah uh, Apa tu quite a number of schools yang telah pun pakai. So it's a good tools Uh, sama ada during PdPR ataupun di sesi persekolahan biasa okey guru-guru menggunakan pakai konten yang sedia ada ni untuk bantuan pembelajaran alright uh, tetapi bila bila berlaku PdPR uh, cikgu pun tetap juga ada role dia uh, apa tu mengajar dalam Google Classroom dan sebagainya uh, so cikgu boleh share this link to student okey for them uh, to do revision okey untuk pengukuhan dan pengkayaan Nah uh, so macam saya kata tadi so we are already in more than 25 different country worldwide uh, and we are aligned with more than 24 different curriculum standard worldwide uh, contoh Ontario curriculum Bahrain Philippines uh, Egypt okay so in the case of Malaysia uh, so we do have KSSM uh, currently we are about 67% aligned dengan KSSM curriculum Uh, dan juga untuk MRSM, setengah MRSM dan juga international private Schools menggunakan IGCSE. Uh, so we are about 97% alhamdulillah align dengan Cambridge IGCSE. Uh, so so maksudnya kita... tu safe. Hmm. Uh, kita boleh explore uh, apa curriculum daripada negara lain. Macam tu. Uh, betul, betul. Uh, bergantung kepada sekolah tersebut uh, apa tu kira package mana yang mereka subscribe lah. Uh, so oh, selalunya kita akan release kan mengikut uh, keperluan uh, so kalau ada keperluan ataupun ada permintaan uh, mengatakan okay, sekolah tersebut nak akan SSIGCSE so yes we can cater to that specifically Hmm, okay. So dia ada so, specific package spe spe tertentu lah. Betul, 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 betul. Ah, uh, alright because it, it is not <laughs> it is not cheap to actually develop all this content. Yeah. Right. yeah. Uh, mm. So of course all, all the effort uh, if you look through here, ah uh, so this is for KSSM curriculum. Ah uh, so contoh daripada form 1 sehingga form 5. Alright, so form 1 sehingga form 3 is mathematics and science. Ah uh, form 4, form 5 chemistry, biology, physics, at pun ada dan sebagainya. Uh, so again, apa yang saya nak tekankan sini, of course, uh, apa tu cikgu ada peranan dia untuk mengajar buku teks pun ada peranan dia masih ada peranan dia, okay penting juga dan konten-konten semerikian amat sesuai. It's very great. It's great for pengukuhan dan pengkayaan, enrichment. Uh, so because if we look through when we develop such content, it's impossible for us to convert the entire buku teks <laughs> kepada ke <laughs> such content. Uh, hmm. So of course cikgu ada peranan dia, uh, buku teks pun ada peranan dia. So dengan adanya uh, what we call virtual lab ni, makmal maya, ini uh, bagus untuk pengukuhan dan pengkayaan. So enrichment. Supaya pelajar-pelajar boleh faham lebih uh, lebih jelas lah. Okay, contoh lah, eh. uh, katakanlah uh, use of theorem, uh, Pythagorean theorem. Hmm. So bila cikgu-cikgu pergi ke learn.deative.com uh, and explore macam saya tunjuk tadi tu, alright. Ah, so ini contoh. So this is the preview of the actual content. Ah, so preview ni dalam bentuk video. the actual content is interactive lah. So jom sama-sama kita tengok preview dia. Okay, klik. Boleh nampak ke video ni? Boleh, boleh, boleh okay, nampak. Okay, right. Yeah. Ah, so as you can see here. So of course ini Macam video. Macam kita uh, masuk dalam dia tu kan? Cik, Cik, yeah, siapa? So of course ini video maksudnya you can see the preview lah bila you go to the actual content, uh, pusing kiri kanan, gerak depan belakang memang dikawal oleh pelajar dan guru. <laughs> uh, so masuk di alam maya, uh, so daripada menghafal uh, apa tu teori ataupun formula equation, uh, so it showcase how it's being apply uh, in real life lah. Okay. Oh sangat so so menarik. Hmm, so let us go through another preview So ini contoh matematik tadi So katakanlah macam saya kata tadi Makmal maya uh, So yang saya faham Of course uh, apa tu pelajar-pelajar sekarang Berbeza dengan saya dulu Memang kena pergi ke makmal sains sekolah Untuk buat sains eksperimen <laughs> Alright uh, So this one uh, When we do the experiment uh, Tengok So this another preview Dalam makmal maya uh, So it's, again It's not just watching YouTube video So we need to interact. Umpama juga main game, kita yang mengawal pergerakan, uh, jawab soalan dan sebagainya. Nampaknya macam tu Said, mereka bila join uh, program uh, macam uh, mak, mak lab ni mereka kena hmm. kena uh, selesaikan task, betul tak? Macam ada task kat dalam oh, tu. Yes, betul betul uh. betul. Uh the whole intent of this to trigger back the interest towards uh, apa tu, mm -hmm. science and mathematics mm -hmm. kerana iyalah kita dah baca dalam akhbar. Uh, di mana pelajar-pelajar uh, sekarang pun dah agak down Cikgu-cikgu pun mungkin agak down dalam pembelajaran uh, PDBR di rumah uh, So by having this gamification of education Kita tak perlu lagi memaksa pelajar untuk belajar Mereka dengan sendiri berminat untuk belajar eh uh, yeah. so, uh, dengan dengan sekolah-sekolah yang telah pengguna pakai sebab kami boleh boleh lihat uh, uh, penggunaan berapa-berapa kerap berapa ramai pelajar guna so in fact masa Hari raya raya pertama pun kami tengok ada pelajar yang menggunakan pakai maksudnya they continue learn Ah so yes. Maksudnya memang betul-betul betul-betul ah. menarik hati pelajar right. untuk untuk hari right. raya baik All hari right. raya boleh betul. <laughs> boleh. Ha ah, time-time raya pun mereka teruskan pembelajaran melalui mm -hmm. virtual lab ni. Ha ah, so mm -hmm. that's that's the the important part of it. Bukan bukan semua ah uh, yalah setiap pelajar berbeza ada yang boleh mm -hmm. belajar menggunakan buku teks. <laughs> Saya uh, sendiri Tuan Saif, ada ah, soalan yeah. daripada cikgu mm -hmm. Ira tanya adakah mm. virtual lab ni untuk sekolah menengah saja ke ataupun hmm. untuk sekolah rendah Betul. Uh, untuk fasa sekarang, uh, kesesuaian virtual lab ni adalah uh, apa kalau mengikutkan curriculum align adalah untuk form 1 sehingga form 5. Uh, tetapi ada sekolah uh, yang apa tu sekolah rendah uh, start expose ataupun boleh uh, berikan konten tersebut daripada uh, pelajar darjah 5 darjah 6 dah mula akses. Ah uh, so again sebab ini adalah pengukuhan dan pengkayaan uh, maka it's okay for us to expose uh, the students uh, apa tu uh, early uh, di awal mm -hmm. usia. Uh, in fact saya sendiri anak saya uh, nama dia Eva ha, berumur 6 tahun <laughs> dia pun dah, dah mula menggunakan pakai belajar pasal uh, frog life cycle, uh, butterfly mm -hmm. dan alhamdulillah uh, can can pick up very fast. Uh, uh, so itu pelajaran uh, uh, ah uh, uh, itu 6 tahun noh. Uh, mm -hmm. Hmm. Sebab Bila kita tengok Sebenarnya uh, Topik daripada Sekolah rendah Dia lebih kurang hmm. sama Macam sekolah menengah Hampir sama Betul. Macam kalau sekolah rendah uh, Sains dia ada belajar jirim Dekat sekolah Betul. menengah pun Ada belajar tajuk jirim juga uh, Jadi Betul. Mungkin boleh hmm. dia pakai Dalam topik-topik dia Tentulah Betul uh, So kami hmm. sediakan konten Bergantunglah kepada Kreativiti uh, guru-guru Sebab hmm. ult The ultimate mission Is how can we trigger back The student interest In exploring and learning Uh, itu hmm. yang penting uh, because bila kita cakap pasal apa tu uh, current situation lah uh, and then the future of IR 4.0 dan sebagainya antara hmm. skill yang very crucial is self exploration and self learning uh, so kita nak menanamkan uh, semula minat pelajar untuk pergi mengkaji uh, explore belajar sendiri dan sebagainya hmm. uh, itu penting alright so, saya ada yang tanya ni dia hmm. try try enter try hmm. register account tapi uh -huh. dia tak dapat uh, teacher codes. codes. Ah. So macam mana nak dapatkan okay. teacher code tu? Okay, tak apa, tak apa. Don't worry. So nanti by the end of the session, mm -hmm. nanti saya akan sharekan saya punya WhatsApp number. Uh, mm -hmm. So we encourage all teachers who are interested, uh, you can always WhatsApp me and I can share you the specific link lah untuk for you mm -hmm. to explore. Better that way. Okay. okay, ada lagi satu soalan ni, uh, okay. ada tak tajuk mitosis dan meiosis dalam dalam modul? Sebab tajuk tu sukar tu <laughs> faham tu. Yes, ada. Irisan <laughs> apa tu? Ha, hmm. Correct, correct. Ada. Don't worry. Uh, so memang ada. So ada pasal apa tu? Uh, itu kata fotosintesis, mitosis, meiosis, hmm. itu pembiakan sel, pembahagian sel. Yes, saya faham. So memang memang kadang-kadang cikgu sukar untuk terangkan walaupun bila berkongsi video Okay, student might might understand a bit more, uh, but when they go through the interactive learning macam sedemikian ni uh, so they can understand much better because it's experiential learning. Okay, let me launch on this. Hmm. So harap-harap uh, nanti akan boleh dengar lah dia punya audio nanti. Okay. So now I actually bring you straight to the actual content. Uh, then you can actually see how does this content apa uh, able to benefit dalam pengajaran dan pembelajaran. Okay, kejap. Hmm. Ada so yang tak think... register tu nak register tu tentang saya tu tak sabar nak register oh, tu. Itulah. <laughs> ha, sabar lu, sabar lu. <laughs> so nanti saya akan bagi kain. Okay, tak apalah sementara menunggu. Okay, dah, dah load dah. Okay, let's hmm. go through first. Okay, fantastic. Okay, boleh nampak ke? Boleh, Kita boleh. sekarang berada dalam pembuluh darah. Okay, just to check again whether you can hear the audio eh. Dengar tak orang baca view learning objektif? Tak dengar. Oh, lama. Okay, alright. Okay, so how can I make this able to view audio? Uh, should I reshare again Then share ah, audio? Stop sharing. Hmm, stop sharing. Try reshare and then click uh, other voice. Dekat bawah ujung tu macam kecil je ada. Share, click, tik kat situ. Hmm dan show the tips uh, sharing easiest to monitor share screen share screen share audio alright fantastic ah uh, share Let audio tu Okay. alright so nak try semula boleh dengar ke eh uh, dah so saya dah share ke dah dah share dah dah share ya lah. Belum okay, belum boleh apa. dengar lagi. Uh, don't worry, don't worry. I think ah uh, tak apa Sel selalunya saya gunakan apa tu Google Meet dan sebagainya boleh. Uh, so don't hmm. worry. Uh, so basically uh, ada narrator. Okay so in this is kita sekarang berada dalam alam maya dalam pembuluh darah. Uh, contohnya ini pembelajaran tentang blood clot. Okay pembekuan darah. Alright. So uh, sekejap uh, dia, dia, dia akan sekejap, akan... kita belum kita belum hmm. nampak uh, kita boleh nampak screen lagi. Belum nampak slide lagi. Oh, Sebentar. belum nampak lagi. Alright. Ah, uh, sebentar. Okey. Jadi okay, kita boleh minta bantuan a uh... hmm, cikgu Jani? Okay, ni. Okey, dah boleh nampak uh, okay. ke? Okey, sekarang kita nampak. Okey, sekarang kita boleh nampak. Okey. Sekarang dah boleh nampak. So, sekarang boleh dengar tak kalau saya pergi uh, view learning objective, boleh dengar narrator tak? View learning objectives ada uh, boleh boleh dengar ada yeah. boleh dengar eh betul ada eh? alright great yeah. so fantastic so sekarang saya yang kawal okay? saya yang kawal pergerakan kiri kanan of course kalau kita pakai VR headset lagi canggihlah kita tulis kepala <laughs> kita berada dalam alam uh, apa maya ni alright so now i'm i'm going to control this alright so let us go through this module this module will only take about 3 to 5 minutes Okay, so let us go through together. Saya kawal. View learning objectives. Okay, tengok belajar. So, of course, following the pedagogy of learning, learning objectives, after, after completing this module, you will be able to describe the process of blood clotting, okay, boleh dengar, narrator. recognize the cells associated with blood clotting, explain the role of platelets in blood clotting. Okay, fantastic. So, let us go through the content. The process of blood clotting. You are inside right. a blood vessel that has ruptured due to an injury. This injury will lead to blood loss that needs to be minimized. Otherwise, the body's blood pressure will decrease. Fantastic. So now you can see that we are in the blood vessels. Can you see the upper blood component flying around? Boleh nampak, eh? boleh, boleh. Boleh nampak. Okay, fantastic. So I'm Very actually controlling this using my mouse. So, like I mentioned just now. So, rather than student playing games, okay? This is gamification mm -hmm. of education. So we bring student. This is what we call experiential learning, belajar melalui pengalaman. Mm -hmm. ah. So terus dia mm -hmm. nampak daripada dia baca buku teks, they can see that blood component consists of white blood cell, platelet, red blood cells, and they give a scenario. Berlaku luka dalam pembuluh darah. Apa yang berlaku? Click OK. Select the highlighted platelet to send it to the injury site. Ah, so bezanya ni dengan video. Uh, it involve interaction. So at every stage, student are required to interact. Uh, so kalau hanya menonton video, uh, it's one way lah. agak ag ag mungkin after maximum 3-5 minutes dah boring lah. so this one student need to interact. So dia kata select the highlighted platelet. Okay. Hmm, what happened? platelets are specialized blood components that circulate in the body these cells move to the site of an injury and form a plug to help control bleeding Fantastic. select the highlighted plug created by the platelets to form a blood clot hmm. so, pertama tadi, bila luka, hmm, a the first component is platelet forms a web around the platelets to hold them together fantastic bila berlaku luka the first blood component is platelet secondly fibrin web being formed right to hold them together what's next select two red blood cells and drag them to the fibrin web ah uh, so some module there's such activity as well so to keep student alert so now dia kata select two red blood cell to drag it on the fibrin web so sekarang saya kena tangkap <laughs> red blood cell so it directly student remember the shape of the red blood, red cell, blood red uh, cell the shape of uh, platelet dan sebagainya kita hmm. tunggu red blood cell lagi ni Mana tak keluar Okay So orang ni ada darah rendah kan lah sini <laughs> <laughs> uh, So now I need to catch well. Play late So such activity tu kata Bila berbentuk game uh, Masa hari raya pertama pun Malam-malam <laughs> tu <laughs> They actually go and continuously learn uh, So <laughs> Alhamdulillah we are able to trigger back Student interest lah in, in science Red blood cells and additional platelets travel to the fibrin web and form a blood clot at the injury site. This formation helps keep blood from leaking out of the blood vessel. Okay, we have it. completed this activity. Well, so this is one of the simple content. So if you look through, kita dah pun belajar proses. we objective and then the process. And immediately after that, the assessment of knowledge. Uh, so ini penting ni So daripada menunggu 2-3 bulan Kemudian baru ada ujian So immediately We can test a student uh, To measure their understanding Follow the instructions to perform the assessment and earn points. So even the assessment in the form of game as well. You are inside a blood vessel. Okay, ini saya kena minta tolong Cikgu Minda lihat soalan ni. Select the blood component that begins the process of blood clotting. So which one is the first blood component that begin the process of blood clotting? Ya, macam sotong ni kan? Sotong. First platelet. Yes. So nama dia? A. White blood cell. Platelet ni tu? B. Red blood cell. Platelet. Alright. Like, correct. correct. So and so on and so forth So bila jawab dengan betul uh, Kalau cikgu-cikgu uh, tengok sini ada score So the score increase So this measure student understanding Terhadap apa yang telah diajar uh, And then kalau score dia rendah Guru-guru uh, galakkan mereka Go back and do the uh, Look back the content yang dia dah belajar tadi They can repeat again and again uh. Uh, hmm. So of course ada banyak lagi ni Alright sure. Fantastic So let me show one more one more content then you can see clearer. So katakanlah kita berada dalam okay launch. So macam ni uh, hmm. semua model ni semua dalam bahasa Inggeris ke dia tak ada dalam bahasa Melayu. Betul. Yeah, betul. Sure. For, uh, for now uh, we are we are we are we have eight different languages. Uh, so bahasa Inggeris, bahasa uh, Mandarin Uh, bahasa Arab pun ada, <laughs> but for mm -hmm. now, too bad belum ada bahasa Melayu lagi, <laughs> right, but don't worry, don't worry about that because dengan sekolah-sekolah yang kami telah pun engage, uh, apa tu, uh, selalunya PIBG lah yang very supportive kita terangkan pada PIBG, uh, mm -hmm. so what happen is, uh, very simple, bila pelajar-pelajar main game, PUBG ke apa ke, bahasa Inggeris, there's no issue, <laughs> so they can actually pick up, uh, so bila ada interest, uh, when they have the interest, mm -hmm. Language is not a problem So and then Bagusnya Bila Bila sedemikian This skill to work With one stone lah. uh, mm -hmm. So Apa tu Science pun dia ni uh, And then Bahasa Inggeris pun dia increase tu. Okay yeah. great So sekarang kita berada dalam uh, Ini yang didamakan Makmal Maya ni Kita berada dalam Dalam makmal Maya electric Kita belajar pasal Electric forces Okay Boleh nampak ke Kita berada dalam Makmal Maya Ya yeah, boleh nampak multiple okay, times nice. but points are only awarded if you answer correctly on the first try. Fantastic. Move to the highlighted area by using your controller. Uh, so of course, uh, di sekolah, okey zaman saya dululah yang pergi ke makmal sekolah uh, science dan sebagainya. Alright. So uh, and then MRSM sekarang ataupun pun ada buat science experiment juga. So of course di kala PDPR, di kala COVID, pelajar-pelajar tak dapat nak secara fizikal the buat by frame uh, so kita boleh teruskan secara simulasi lah, simulasi eksperimen sains di sekolah. Hmm, di atas talian. Okay, so dia kata select the wool cloth and rub it against the balloon. Tengok apa berlaku. Uh, so lepas ni cikgu kena jawab lagi ni. <laughs> okay, kita kita minta audiens lah jawab. Tuan saya. Ah, boleh boleh boleh. Ini kita open ajak, open. Kita ah. komunikasi kan dengan yeah, audiens. Yeah, yeah. Yes nanti audiens jawab tau. Okey, tengok apa <laughs> yang berlaku bila saya dah gerak uh, apa wool uh, cloth Choose tadi pada balun. Okay apa jawapannya? A. The balloons have opposite electric charges. B. The balloons have similar electric charges. C. The balloon and the wool cloth have similar electric charges All Right. T. The two wool cloths have opposite electric charges Okay, siapa boleh jawab? Yeah, saya tanya apa dia. apa jawapan dia? A, B, C, atau D? <laughs> ha. apa yang diperhatikan? <laughs> hmm. So, saya gunakan wool cloth dia? tadi itu ha, Rub against the balloon, so ada charges Okay, apa jawapan dia? Dia kata balloon have opposite opposite ke tak dua-dua negatif kan so dua negatif the balloon have similar electric charges mm -hmm. B betul ke kan cikgu betul kan? Uh, ada yang jawab D ni correct D oh salah tu Jawapan dia B <laughs> so dia <laughs> kata the D. two wool cloth have opposite electric charges uh, kalau D tadi the two wool cloth have opposite mm -hmm. ini dua-dua adalah positif so it's the same electric charges uh, so jawapan dia B eh So balloon so, have similar Kalau pelajar kalau tu jawab salah Adakah dia akan hmm. dalam tu dia akan beri explanation uh, Jawapan yang betul, nah. kenapa betul, kenapa salah ada tak? Okay uh, for now tak ada So bila dia klik hmm. salah Dia akan, uh, apa tu dia akan cakap try again So hmm. the student will need to click another one So daripada score uh, Tak ada, tak direkodkan lah score Uh, so dengan itu guru-guru akan galak akan pelajar tersebut go through the content and learning again. Uh, learn through go through the learning again. What did you okay, observe when the two balloons were rubbed with the wool cloths? A. The balloons repelled each other. Okay, siapa jawab ni? B. The balloons attracted each other. Siapa jawab betul? Je? C. Dapat markah. The balloons showed no attraction. <laughs> Ada yang tanya kalau jawab betul Pak tak? Hey. <laughs> kalau jawab betul In lepas ni saya direction. akan bagikan kontak nombor saya uh, untuk dapatkan <laughs> access 7 day free trial. Okey. Hmm. Okay. apa jawapannya ni? Cepat, What do you observe? Cepat, apa jawapannya uh, cikgu? Apa yang diperhatikan? Uh, so ini macam uh, macam amali sains di mama sekolah uh, uh, pencerapan apa yang diperhatikan. So dia kata <laughs> kalau di move balloon move same direction betul ke? Salah. So, dia tolak, ada kan? jawab A ni. Tuan so, saya betul tak Jawa. eh? Jawab. Uh, okay, repel. Repel maksudnya ah, uh, cuba try. Betul ke? Correct. Betul. Good. Ya, yeah, betul. Eh, tanya kepada yang jawab A tu. Dan diterangkan konsep. the concept is object with similar electric charges repel each other. Move to the highlighted area by using so, using your controller. Now kita go to the next session. Uh, so of course kalau kita set up dekat makmal sekolah dan kan nak kena sediakan radas, tapi this one this module is a simple module so ada yang module tentang so apa, uh, chemistry the, uh, the mixing of hydrochloric acid dan sebagainya Nah, uh, and so on and so forth lah. Of course, ada banyak lagi. We have more than 550 interactive modules. Alright. Mm -hmm. uh, and then for us to go through the learning process. Click on the highlighted fur to so, I won't, I won't go through uh, everything. Uh, so, you can see lah what's going on. Uh, so after this, feel free to explore. You can always look through. Insyaallah. Let me close this. So tak tak terus saya macam lepas dia dia, dia dia, dah jawab satu soalan. Soalan yang kedua hmm. yang ketiga tu macam dia makin susah tu tak? Macam apa makin susah? Macam makin susah? Makin challenging. Betul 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 betul. Uh, so, so it's lagi macam curious dia nak dia nak nak, nak settlekan tas tu kan? betul betul. I mean that's that's the reason why we we are able to attract student belajar walaupun time cuti. <laughs> Kerana <laughs> same uh, same like them playing games yang mencabar dia orang kenapa dia orang nak main game? okay nak dapatkan high score, high score, high score. <laughs> so kita open the one dalam bentuk pembelajaran secara uh, apa tu maya. Uh, so it's gamification application. Okay. Uh, so when we talk about hybrid learning uh, again this is no longer a luxury. This is the future. Uh, and then bukannya, this is not something new. Uh, macam saya kata tadi, we are already in more than 25 different country. Uh, Malaysia nak kena cepatkan sikit lagi ni. <laughs> uh, so that we can actually have this uh, to benefit both teachers and students lah. InsyaAllah. Hmm. Uh, tak, say, ada yang tanya yeah. untuk yeah. sajak sains saja ke dalam tu saya ni bukan kan ada banyak sajak lagi kan uh, betul sebenarnya untuk sajak sains right? so it's science, mathematics, chemistry biology, physics, and math Uh, so for now, uh, we don't have yet sejarah agama Islam, uh, geografi dan sebagainya Kita belum ada lagi uh, InsyaAllah we are, we are working towards that uh, Cumanya cabaran dia lebih sedikit lah Kerana kalau cakap pasal sains Mana-mana uh, negara almost standardised lah content dia uh, Kalau content sejarah dan content geografi kan setiap negara berbeza-beza uh, So itu yang kita akan apa work towards that lah insyaAllah hmm. Alright, cool So that's, that's a simple uh, sharing uh, on my end. Okay, So if you have any question, feel free to ask. Uh, and then again, uh, apa I, nak, I want to highlight here, this is fantastic for pengguhan dan pengkayaan. All right, so we cannot depend on this alone <laughs> for learning. All right, so of course, we still require you guys, teachers, we still need you, teachers to and to as a tutor and, and coach and mentor. teachers, we still need textbooks. Alright, so by having these modules, akan membantu cikgu-cikgu dan pelajar-pelajar. So it's great for pengukuhan dan pengkayaan, enrichment. Dan uh, juga this encourage student to go through self exploration. Eh, di mana kita nak galakkan pelajar-pelajar, ada inisiatif sendiri untuk explore dan belajar. Uh, so these are things lah. Uh. And Alhamdulillah, uh, quite a number of even uh, tuition center pun start to actually have this program. Uh, di mana uh, pada pihak kami uh, AEGM, al Mutahida, So kita lebih kepada B2B uh, Maksudnya kita berurusan terus dengan pihak sekolah Secara big quantity, big bulk Alright, so untuk individu Ada je cikgu-cikgu ataupun uh, apa tu Ibu bapa tanya Oh, I nak enroll Berapa nak kena bayar sebulan dan sebagainya Oh, that one we we don't do that Okay, uh, so because we focus on B2B Business to business uh, So untuk uh, apa tu individu Ataupun ibu bapa yang berminat untuk uh, enroll anak dia untuk program tersebut uh, So saya boleh kongsikan antara pusat tuition-pusat tuition yang telah pun menggunakan kita punya modul lah. uh, So antaranya adalah sekolah Maya right. So let me uh, quickly share this one share screen. So uh, maksudnya tuan Syed, uh, kalau yeah. ada parent nak belilah Nak, nak, yeah. nak, nak Uh, apa dapatkan aplikasi ni mereka kena hmm. uh, register bersama ada melalui sekolah ataupun melalui Betul. substitusi yang berkaitan lah. Jadi tak ada, betul. maksudnya tak ada uh, yang untuk individu punya tak ada ya, untuk individu betul. tak ada. Uh, betul. Uh, for now untuk individu uh, kami kami tak uh, pada kami sendiri kami tak apa tu uh, open up to individual. Uh, but we have our partners, okay, our tuition center. Uh, ini contohnya Uh, so sekolah maya ni boleh nampak ke? Sekolah boleh, maya? boleh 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 Alright uh, so this sekolah maya Is born, owned by uh, Pusat Tuition Mawar Bestari PTSMB Ampang uh, So dia create this sekolah maya So kalau tengok sini kelas pengukuhan Sains dan Matematik tercanggih abad ini <laughs> uh, So dia pun terangkan okay, Perhatian ibu bapa memang mempunyai Anak tingkatan 1 hingga 5 okay. Untuk pembelajaran Sains dan Matematik Especially uh, So of course nak tambahkan minat So cabaran sekarang, pelajar kurang minat belajar, uh, lemah dalam sains matematik. Uh, so pelajar lebih gemar main online game, sukar faham uh, apabila dia ajar. Uh, so we have the solution. So by us using the makmal maya tadi tu, okay, you can scroll down further. Uh, so diterangkan apa tu experiential learning, apa tu gamification of application. Alright, uh, so ini individu boleh. Alright, so kalau ada ibu bapa sini ataupun cikgu-cikgu yang nak apa tu, Uh, benefit from this uh, so you can look through uh, dia tunjuk science content ini content tentang uh, photostasis, uh, matematik uh, physics um, chemistry uh, biology, simulasi makmal sekolah uh, so you can always put here uh, di, di sini pun, di sekolah maya pun uh, dia ada berikan sample, uh, so you can look through, yang atas tadi video, the preview So if you click on this, you can actually try the content out. Mm. So after, uh, so this one yes. So they have package lah, untuk from one to form five. Uh, so you can pick and choose. Mm. Right, cool. So you can go to skolamaya.skolamaya.blogspot.com. Skolamaya.blogspot.com. Okay, stop sharing. Mm. Ehm um, okey kita buka soalan pada audience kan tuan Saif kalau ada apa-apa soalan nak tanya boleh. Uh, hmm. tapi saya ada satu soalan tu tuan so, Saif kalau untuk uh, assessment kan dalam assessment uh, setiap hmm. uh, video tu ada berapa soalan dekat dalam tu hmm uh, on Tangan average uh, on average between between even uh, bergantung kepada content on hmm. average antara 5 hingga ke 50 soalan pun ada Oh ah uh, between 5 to 50 ah uh, so but uh, like i said because this is great for pengukuhan dan pengkayaan enrichment program so ah uh, we we encourage not to only rely on our content ah uh, our content is the base because mengikut kepada content uh, yang macam tadilah black cloth apa semua yang diterangkan so of course ah uh, we encourage teachers to give more apa question uh, different question secara manual ke apa ke untuk pem apa, pemahaman pelajar lebih lebih mendalam Uh, Alright cool So this one uh, okay. Uh, okay So a bit more about just now So selalunya uh, kami terangkan uh, terus kepada pengetua Kepada PIBG dan kepada guru-guru STEM uh, So bila ada sekolah berminat We set a session with them uh, Together with their PIBG, their pengetua dan guru STEM Dan diterangkan sedemikian uh, So selalunya bila sekolah tersebut nampak manfaat Uh, program ini okey uh, makmal maya ni so pihak PIBG uh, decide to actually uh, apa tu get the whole uh, program for schools then that is where the uh, apa tu the price is very suitable for the entire schools ah murah aje dia kurang daripada kurang daripada sepuluh ringgit satu pelajar sebulan <laughs> hmm okay, uh, tu saya ada soalan daripada cikgu Yani ni yes uh, dia tanya ha. bagaimana dengan syllabus? Adakah hmm, hmm. setiap amalisan itu mengikut silibus yang sama hmm. seperti yang ditetapkan oleh KPM? Hmm, okay. Alright, so back to silibus just now. So like I mentioned just now, currently we are about 67%. 67% lah, 67% uh, apa tu align with KSSM curriculum. We are about 97% align with Cambridge IGCSE. Uh, so maka, Uh, kalau kalau kata uh, nakkan pembelajaran yang yang betul-betul directly link to peperiksaan uh, what i can say is that ours is pengukuhan dan pengkayaan uh, alright so mm -hmm. macam this one uh, kita nak galakkan uh, pelajar minat belajar bukan hanya untuk cemerlang dalam peperiksaan Okay, it's more, a lot more than that uh, tapi selalunya indirectly when they are interested to learn from here The knowledge that they get is up uh, much more than what is inside the syllabus. Uh, they can be a great students. Uh, no issue. Uh, so back to your question, currently is 67% align. Uh, so not all might not have all the apa uh, tu, module yang yang required by KSSM. Uh, but it can still be a great apa uh, additional uh, tools for teachers and students. Uh. Hmm tadi tuan saya dah beritahu uh, yang cost untuk satu student tu lebih kurang dalam RM10 uh, monthly ya hmm, correct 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 correct, correct. Ah, so that, tapi so again that tak one uh, sorry ada tak minimum ada. minimum jumlah pelajar so macam maksudnya kalau sekolah tu nak ambil package uh, hmm. adakah dia uh, perlukan minimum jumlah pelajar yang yang register, untuk register package register ada. ada ada so uh, okay sepatutnya I cannot share public ni <laughs> but it's okay don't, don't worry don't worry uh, because normally package for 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 the apa tu uh, school package lah the entire schools minimum ada minimum minimum dia adalah 100 pelajar uh, minimum 100 pelajar so that is where when it's 100 student uh, 100 users lah that is where you're able to get that pricing Uh, so that's why kalau kalau cikgu-cikgu pergi balik pada sekolah maya tadi tu ataupun uh, pusat tuition yang uh, apa tu offer the program secara individu of course the price is different lah uh, kerana itu apa one one student uh, so this one package as a whole school tu berbeza uh, in which kena pm tepi tu i cannot share publicly sebenarnya <laughs> sorry about that. Ha. Siapa nak tahu uh, siapa je Cik cikgu nak tahu lebih ha. lanjut nanti boleh uh, terus WhatsApp yeah. kepada tuan saya kan. Itu saya betul, akan, betul, akan betul. share dengan right, uh, uh. contact uh, number nanti selepas ni. Correct, right, correct. In fact I can share now. So my contact number is 012 345-5387 012-345-5387 Okay, feel free to whatsapp me bila whatsapp nyatakan uh, nama uh, apa tu sekolah dan your your position lah sama ada pengetua ke guru sains ke dan sebagainya okay so 0123455387 please state your name okay your school and then your your position okay ada soalan lain Eh, uh, kita tunggu lagi soalan daripada audiens ada apa-apa soalan lagi Hmm. So tadi mm. ada soalan awal tadi kata dia tak dapat nak log in apa semua. It's okay, mm. don't worry. Uh, feel free to WhatsApp me later on. Uh, state uh, state the three main things now, your name, your school as well as your apa uh, position. Then insyaAllah I akan guide from there lah. Alright. Hmm. Okay, tak apa. So while while waiting, I sambung a bit more. So alhamdulillah mm. ada ada sekolah-sekolah yang telah pengguna pakai. So antaranya uh, Sedas Remban Alright, uh, mm Mahat Tafiz Negeri Pahang uh, After the AI Tuition Centre apa uh, Pusat Tuition Sri Mama Bestari uh, Taylor, Taylor Puchong, Taylor Puchong. So again, there's, there's more and more schools are interested So Alhamdulillah kita dapat banyak dapat feedback uh, Dari MRSM, SBPI, uh, SMK, SMKA uh, So in fact, ada SMKA Tanya, oh boleh bahasa Arab eh? So, maksudnya kita boleh ajar pelajar Sains dalam bahasa Arab? Wih boleh <laughs> Boleh uh, So, the content is there It's up to how advanced mm -hmm. you want to go uh, So, the Jadi, content is uh, there Jadi, advantage untuk sekolah-sekolah yang aliran uh, agama ni kan? Uh, hmm, kita bahasa correct. Arab kan? Advantage. Correct, hmm. correct. Uh, Cuma, cuma I'm not sure how uh, uh, It's it's a bit advanced lah Sebab, as per mm -hmm. pun I think even sekolah menengah agama pun uh, Ajar sains dalam bahasa Melayu Cuma ada mm -hmm additional Arabic as well as mungkin tafsir hmm. dan sebagainya. Hmm. so untuk mengajar sains dalam bahasa Arab itu dah kira advance betul tu. Betul. <laughs> Tapi ada setengah macam MRSM dia mereka ada MRSM tafiz semua tu kan. Hmm. korek. Ah. Hmm. Correct, correct. Ulul albab semua. Dia, mungkin mungkin sesuai lah. Correct, correct, And juga ada MRSM juga dia dia pun uh, apa MRSM dan SBPI dia ada hmm. uh, apa tu uh, mixed curriculum ada yang hmm. juga menggunakan Cambridge IGCSE. Uh, so I'm sure this can really benefit the the schools lah. Mm. Uh, because Cambridge mm. and still memerlukan pelajar untuk buat uh, amali sains. Uh, so these are things lah. Hmm. Tu ada yang tanya, uh, hmm. ada, tri -trial trial <laughs> ada. <laughs> ada trial version tak Pak Saif? Trial version ada. ada trial version sebab tadi ada yang da dapat jawab soalan dengan betul tadi kan. Uh, so uh, uh don't worry. Terpil yes. Yang yes. tu, ya? <laughs> yeah. uh, yes. Uh, so that's why uh, please feel free to whatsapp me. Okay, nyat nyatakan nama sekolah dan juga position uh, cikgu-cikgu. Alright, uh, from there I can share with you the link to the 7-day full access free trial. Okay, 7-day full access free trial. Kita boleh bagi trial no problem, insyaAllah. Hmm. Jadi cikgu yang jauh hari ni jangan jangan, jangan lupa ha, WhatsApp Tuan saya tu dapatkan uh, free trial betulah. untuk hari ni. Tak uh, uh, senang special nak dapat nombor telefon saya uh. tu. Lah. <laughs> <laughs> so again I repeat my phone number 012-345- 5387 -012 -345 -5387. Okay, WhatsApp, insyaAllah. Uh, so, kalau saya respon lambat sikit, sorry lah. Okay, uh, mungkin hari Senin uh, saya akan respon. Bagikan link lah untuk the 7-day trial. So, cikgu, -cikgu pun juga boleh dapatkan nombor telefon Tuan Saif ni dari uh, di ruangan chat, ruang komen pun kita dah habiskan nombor telefon Tuan saya. Fantastic, mm -hmm. fantastic. <laughs> Okay, good. Bagaimana kalau jawab soalan tak dapat ke? Semua dapat kan? Special untuk PJSM hari ni. Betul. Special <laughs> untuk PJSM. Selalunya saya akan, I, I, will only give the trial after they listen to the session. Uh, sebab selalunya tanpa mendengar sesi sedemikian, uh, the, the perception is still, oh ini video ke? Tengok video je ke? Baik tengok YouTube video. As you can see just now, it's not just video. It's gamification of education. It's interaction. Uh, video is one, one way this is both ways this is two two ways and student mm. are immerse in that apa uh, tu content um, so that's the power of it lah uh, that's the different mm. of it um. and then so tambahan bila siapa, siapa tak, ha. tak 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 tak, uh, tak ambil peluang ni sangat rugi ha uh, yang tak dapat betul. yang tak ambil peluang hari mm. ni memang sangat rugi kan betul betul uh. mm. So of course ada ada je sekolah-sekolah yang cikgu-cikgu dia excited eh betul lah no, kita nak lah alamak tapi mungkin bajet tak cukup ke dan sebagainya. Don't worry you can still go to sekolah maya tadi tu. Uh, sekolahmaya.blogspot.com sekolahmaya.blogspot.com I'm sure teacher you can still kalaupun bukan subscribe untuk seluruh sekolah uh, mungkin cikgu-cikgu STEM boleh uh, apa tu enroll dalam the sekolah maya tadi tu uh, untuk benefit hmm. from this lah so bolehlah guna pakai ni untuk content uh, content pembelajaran Ha cumanya bila berguna pakai macam saya tunjuk tadi tu, yes cikgu boleh mengajar dan terangkan. Cuma nya pelajar-pelajar tak dapatlah nak pergi explore sendiri. Ha if they don't don't get the system Ha. Lah. Hmm. Hmm. Alright. Ya, yeah, satu yang sangat menarik. Eh uh, kita tunggu jika ada apa-apa soalan lagi daripada audience. Hmm. Alright. Okay, so while while waiting for the question, yes, I add a bit more. Sekolah-sekolah uh, yang telah pengguna pakai, again, they make this as hybrid learning. So this is the reason why we call it hybrid learning because di, di saat persekolahan biasa, uh, cikgu mengguna pakai konten ni dan berkongsi apa tu dalam kelas lah. Sama ada menggunakan projector ataupun smartphone dan sebagainya, uh, apa, uh, smart TV dan sebagainya. Alright, mm -hmm. uh, in which uh, bila cikgu terangkan, Uh, contoh exploring of photosynthesis. Ha uh, cikgu terangkan menggunakan tunjuk. Okay. And the good thing about this is that after cikgu terangkan dalam kelas, okay, okey sekarang pelajar-pelajar uh, this is the link you go back and go and try explore yourself. Uh, kita nak galakkan pelajar-pelajar buat sendiri. So because bila dengar dalam kelas, bukan semua boleh masuk, bukan semua tangkap. Uh, bila dia main sendiri uh, apa tu uh, gamification of education tersebut, uh, maka they can remember much better. So bila dah biasa uh, Apa pembelajaran sedemikian Bila berlaku PDPR it, It's no longer an issue anymore So dekat, dekat masa PDPR pun Cikgu share the link uh, Walaupun dah pun ada sesi Di dalam Google Classroom dan sebagainya and Then mm. cikgu share the link They can explore and continue learning uh, So kadang-kadang Yelah sesi pembelajaran uh, Apa tu Standard time lah 8 sampai mm. pukul 2 Budak-budak mm. ni dia nak Nak belajar waktu malam Pukul 2 pagi 3 pagi <laughs> betul betul so uh, <laughs> so we are, we are not surprised when we see oh pagi-pagi pukul 2 pagi dia dia belajar pasal blood clot dia belajar pasal brain dia belajar pasal mitosis tadi weh <laughs> okey canggih tu lah. uh, so it's a good thing lah insyaallah so, satu lagi kita saya kalau hmm. kata pelajar ni dia boleh katakanlah dia dah dah log in dekat uh, uh, komputer di sekolah adakah hmm. dia boleh uh, dalam satu username tu dia boleh log in dekat komputer yang lain atau yeah. memang boleh hanya satu komputer Alright. saja Correct. So that's the good thing about this. Uh, that's the reason why it's not uh, based on uh, license dia bukan bergantung kepada device. Uh, so setiap cikgu dan pelajar akan ada individual username dan password. Uh, kenapa kita buat sedemikian supaya kalau dia kat rumah dia guna laptop laptop dia, dia can access. Dia pergi cyber cafe boleh gunakan username password dia boleh access. Mama sekolah boleh access. Uh, so di mana-mana device lah uh, cuma saya nak tekan kat sini disebabkan uh, apa content ni adalah interaktif menggunakan mouse dan juga keyboard alright so sesuai uh, penggunaan menggunakan laptop dan desktop lah desktop desktop chromebook uh, so ada yang tanya uh, kalau guna handphone boleh ke because handphone uh, there's no mouse it's it's hard for you to interact uh, so that's why macam reason pembelajaran ni uh, what we recommend is utilizing of laptop, desktop and notebook. Hmm, bukan melalui phone. Kalau phone, kalau tengok video saja boleh lah. <laughs> uh, tapi this one is interactive kan. Eh? Uh, Maksudnya right. lebih sesuai dengan laptop dan juga betul. desktop lah. Betul, betul. Uh. Hmm. Alright, ada soalan lain? Um, setakat ni, uh, dia excited dia dah dah log in dah nak try tu kan. Ya. Mereka semua dah excited nak register nak, nak dapat free ah. trial tu sebenarnya saya. Ah yes yes yes. Don't worry don't worry. WhatsApp uh, WhatsApp ada, ada, juga uh. yang mengadakan ni kan best kalau subjek yang bukan stamp pun ada macam ni. Um. betul betul betul. <laughs> uh, insyaallah kita kita memang tengah usaha sedaya upaya lah. Uh, macam this one uh, again uh, it's not easy to develop this juga. Uh, apa tu sebab dia berbentuk berbentuk interaktif uh so we have more than 300 over expert okey uh yang develop the content uh so memang uh, it, it will take time take time lah dia saya tinggalkan tapi jangan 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 tunggu semua dah ada baru nak start <laughs> so jangan jangan tunggu uh, 25 different country already start using this ha uh, so this one if you see that is very beneficial uh contact me uh we can sit down together dengan your pengetu dengan your PIBG let us look through how can this be implemented in your schools insyaallah uh, kalau kata tak sesuai untuk semua kami faham kekangan pelajar-pelajar uh, apa tu kekurangan device ataupun kurang laptop dan sebagainya okey uh, don't worry uh, kalau pun uh, apa tu ada device canggih tapi tak ada content payah juga uh, so in this case we provide the content strong content uh, so kita tengoklah selalunya mungkin kita boleh start off dengan satu kelas dahulu. Uh, mungkin uh, apa kelas form three dan sebagainya. InsyaAllah. allah uh, Ada ada sesuatu pertanyaan ni. Tu saya hmm. boleh tak kalau PJSM subscribe subscribe dan masukkan dalam portal? Uh, uh, sebab okay, the thing is that itu kata, Setiap setiap akses ada individual username and password. Uh, hmm. Kalau ada yang subscribe dan masukkan dalam portal, uh, cabarannya adalah bila dia, kita tak dapat nak track siapa yang gunakan. Hmm. Mm uh, faham tak? So maksudnya bila dia buat ni, dia dia, dia punya scoring apa semua dah lari lah sebab uh, 5, 10, 20 orang menggunakan username yang sama. Uh, so we don't really advise that lah. So these are things. Hmm. Um, so it is still best individually ada their own username and password. Untuk sekolah rendah ada ke? Uh, set to say for now, uh, we when we develop the module, not specifically for sekolah rendah, not specifically for KSSR, So KSSM pun about 67% align but no harm hmm. sekolah rendah pun no harm apa tu utilize this content untuk pembelajaran uh, untuk belajar pelajar belajar lebih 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 advance uh, macam contoh yang saya terangkan tadi uh, anak saya umur 6 tahun <laughs> pun dah mula gunakan uh, no issue and then now dah dah much more advance lah tanya banyak-banyak soalan yang kadang-kadang ayah -kadang pun kena cari Google <laughs> Betul, kalau kita silver sekarang pun makin mencabar kan. Yes. Kadang-kadang kita boleh buat uh, uh, aktiviti untuk mungkin carnival science ke untuk yeah. sekolah yeah. kan. Yeah. Memang yeah. sangat Betul. menarik. Uh, bukan peringkat sekolah saja. saya rasa kan uh, sepatutnya hmm. ni um, di peringkat PPD, JPN, uh, KPMC Betul. kalau nak buat uh, competition ke apa ke mungkin boleh menggunakan pakai uh, modul ini. Boleh. Boleh, boleh sangat, boleh hmm. sangat. Ah uh, tapi itulah kalau apa tu in fact ah uh, uh, bila during of course during uh, MCO dan juga COVID ni uh, yes, we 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 actually uh, have collaborated dengan Pusat Sains Negara dan sebagainya and we can have this part of the activity juga. Uh, hmm. dan uh, kita pun ialah berharapkan agar agar COVID ni uh, ditangani dengan lebih segera. Uh, sebab kalau sekolah-sekolah ada program uh, apa tu pameran sains dan sebagainya, feel free to call us. We are more than happy to bring the VR headset beberapa yes. unit pergi ke sekolah biar dia try sendiri dan sebagainya. Oh itu lagi canggih lah, uh, oh, lagi imasis. Yes. Ha, Sangat menarik. Yes. Uh, uh, lagi ada immersive. soalan untuk saya. Boleh ke kalau PPD subscribe untuk sekolah anda mereka? Boleh. Boleh, boleh. Uh, so eh, macam contohlah in this case, macam saya terangkan tadi yang Mahat, Mahat Hafiz uh, Negeri Pahang, uh, so apa yang berlaku, uh, yang tu Alhamdulillah uh, uh, bawah inisiatif hiasan Pahang lah. So dia kind enough to actually subscribe this uh, untuk buat pilot project. Uh, so uh, uh, lagi, lagi seminggu dua ni pilot project selesai. Uh, bila dia nampak keberkesanan, insyaAllah dia yang akan bagi funding untuk implement kepada sekolah-sekolah terpilih di negeri Pahang, di negeri Pahang insyaAllah. Uh, so in the respective other, other states, uh, yes, feel, feel free to discuss with us on how best we can go about this. Uh, betul, kalau katalah apa tu PPD dia nak, nak take the initiative, uh, reach out to us and then tengok sekolah-sekolah yang bersesuaian. Kenapa saya kata sekolah yang bersesuaian? Macam saya cakap, kena tengok juga nisbah peratusan pelajar yang memiliki uh, device yang sesuai lah. Uh, katakanlah 60% ke 70% pelajar tu mempunyai laptop dan desktop. Uh, then lebih bersesuaian lah. Uh, sebab as much as we want to benefit everybody, kalau tidak mempunyai device yang sesuai, uh, sad to say, apa uh, it's hard for us to implement this. Hmm lagi satu soalan saya ada ada soalan. Uh, hmm. untuk satu username tu hanya uh, hmm. boleh akses dalam untuk seorang sahaja dalam satu-satu masa macam ke ataupun boleh akses untuk dua tiga orang dalam satu masa contohnya kan Jangan macam jangkuh. anak kita saja so, <laughs> <laughs> student kan hmm. student A, student B, student B so dia dalam masa yang sama dia tak boleh akses uh, username yang sama Betul betul. betul. Uh -huh. so kalau di access juga dia akan lock out dengan sendirilah. And ini satu lagi we we still don't don't really encourage that uh, sebabnya uh, again kita pun nak tengok keberkesanan dan juga uh, report kepada guru dan juga uh, kepada parents. Uh, so kalau dua tiga anak gunakan account yang sama so we we never know anak mana yang dapat jawab soalan tu dengan betul dan <laughs> anak mana yang agak weak. Jadi, uh, so mm -hmm. dia punya big data tu, is not not accurate anymore. Uh, that's why it's best one user is for one student lah. Then uh, mm -hmm. it's not just benefit of the content itself, it's also the benefit of us tracking the students' progress and performance. Mm -hmm. uh, Pasalnya, kalau kita kita laksanakan dalam kelas contohnya, kita mm -hmm. kena bari uh, student A tu jawab dulu bagi habis, SS bagi habis, cepat tu baru student B akan akan masuk balik macam tu. Mm, tak sebab kalau buat sedemikian Uh, apa tu, uh, the big data be captured, tak accurate lah uh, sebab account yang sama uh, ataupun soalan yang sama dijawab oleh banyak pelajar berbeza so uh, uh, um, umpama macam macam uh, apa tu, cikgu bagi kata soalan kata soalan kepada pelajar A lepas dia siap satu kata soalan ni, kata soalan yang sama tu yang dah dijawab oleh pelajar A, diberi pula kepada pelajar B It, uh, it's, yeah that's that's what happen lah uh, so these are things Uh, ada lagi satu soalan ni tuan Saif. Katakan hmm. guru ada ID tersebut, hmm. kan boleh mereka gunakan masa buat kelas PDR. Ma gunakan masa buat kelas PDPR? maksudnya? Hmm, maksudnya mungkin uh, sekarang ni tidak online kan. So ha -ha. cikgu tu access ha -ha. Uh, access secara online mungkin saya rasa. Oh ah, boleh boleh boleh. Ha -ha. boleh. Jadi tunjuk so, Untuk dekat pelajar. Yeah. Uh, yes. Dekat uh. So it will be ID. it will be exactly yeah. like how You will be like how I share with you about blood clot and makmal and, uh, maya tadi lah. Uh, so that will hmm. be one way. Uh, so masa, maksudnya bila masa berlaku PDPR, cikgu share screen. Dia tunjukkan demo macam saya buat tadi tu. Uh, hmm. Tapi itu seumpama so juga pelajar. It is still one way for, untuk pelajar tu one way. Uh, so pelajar tu tetap hanya menonton video yang cikgu ajar lah. Uh, which is still okay. Boleh boleh guna pakai Red One. Uh, so mungkin lepas lepas diterangkan tu, after that, uh, cikgu tu share link untuk pelajar tu access and uh, then much better. Hmm. Hopefully I answer your question clear. Oh, eh? <laughs> clear. Asalnya. Jadi sebenarnya lebih bagus seandainya satu pelajar ada satu username. Itu yang lebih bagus. Betul. Pelajar boleh Betul. boleh explore sendiri. Ha. Betul. Yeah. Uh. Ideally umpama juga pelajar yang mempunyai uh, buku latihanlah. Ha uh, so setiap pelajar ada buku latihan sendiri. Uh, so bila dia dia guna pakai dan jawab soalan, dia akan track sendiri pembelajaran masing-masing. Uh, Ha, kalau buku latihan tu dikongsi dengan beberapa pelajar lain, ha, nanti caca marwa lah benda tu jadi. Ha. Tapi saya rasa uh, untuk uh, RM10 sebulan tu bagi saya sangat-sangat uh, uh, orang kata reasonable lah. The price is, okay. is reasonable. Betul kan? lah. Kan itu jangan, jangan beritahu ramai. Kita kalau kita, kita, kita bayar Astro pun RM60 sebulan kan? Ada yang RM100 something. Betul. kita bayar internet pun Betul. lebih daripada Betul. itu sebulan ok again again i want to highlight here uh, which in which i terlepas cakap tadi actually <laughs> but, but it's okay itu uh, it that's it, it, that's meant for for school package eh uh, so uh, that's why kalau individu if you go to apa tu macam sekolah maya ataupun ada tuition center uh, again apa tu it, the, the, the pricing for individual is different so mm. ini umpama pembelian pukal lah. Uh, itu yang kata yeah. the, the pricing is reasonable. untuk package right. sekolah lah minimum 100 orang pelajar Betul betul, kan. betul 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 betul. Mm -hmm. ha, correct. Alright. Kita tak ada, okay. setakat tak mm, ada soalan tak lagi. A -a -a. Okay. So lain-lain, okay, apa lagi yang boleh share. Uh, uh, okay, hopefully tu kata mungkin uh, tahun depan uh, when when things are settle down. So the, the good thing about this, uh, itu kata pembelajaran boleh dibuat secara PDPR in which lagi mana ada laptop dan desktop uh, insyaAllah bila tahun depan bila keadaan covid lebih stable dan sebagainya uh, sebenarnya ada je sekolah-sekolah yang tengah menunggu dia kata alamak kalau nak invest uh, untuk VR headset di sekolah dengan makmal yang canggih pakai VR dan sebagainya which is good uh, cumanya kekangan sekarang adalah ialah secara fizikalnya agak, agak sukar kepada pihak sekolah dan pelajar Uh, so walaupun kita kita belum invest ke benda yang lebih canggih dengan VR dan sebagainya, invest first in the, uh, in a simple content. Ya pentingnya content. Uh, kan kalau yang canggih-canggih tapi content tak strong, it's, it won't be that useful lah. So insyaAllah our content is very strong. Uh, dah digunakan pakai di banyak negara. Uh, InsyaAllah terbukti increase the interest of pelajar uh, terhadap sains dan matematik, pengukuhan dan pengkayaan. So insyaallah it can help tremendously lah. Hmm, hmm. pun tak sabar ni nak habis tak habis covid apa semua ni nak pergi ke sekolah-sekolah jemput kita. Kalau ada pameran sains sekolah ke hmm. apa tu pameran sains negeri ke apa ke we are more than happy to bring our VR headset. Itu lagi immersive lah, lagi canggih. Hmm. Ha insyaallah insyaallah. Memang memang akan jemput ni. <laughs> Rugi kalau ah, tak jepuk. correct. jemput. <laughs> hmm, correct, so, correct. Memang ha. akan, akan seronok ya yeah, buat hmm. buat virtual learning macam ni kan. Explore kadang-kadang macam a interaktif kan. Tak sedar masa hmm. berlalu kan. Betul. Uh, saya seronok. Betul. <laughs> ni kalau ada wakil PPD, wakil mana-mana penaja ke apa ke bolehlah ya kita, kita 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 apa discusskan mungkin kita boleh buat aa, apa tu aa, Uh, bus bas stem bergerak di atas bas tersebut kita set up 30 unit VR headset dan sebagainya uh, so daripada manfaat manfaat satu sekolah saja mungkin boleh memanfaatkan banyak sekolah di kawasan yeah. tersebut yeah. Uh, so ini -in, correct hmm. sebab so, kadang-kadang hmm. untuk sekolah-sekolah yang uh, berkapasiti kecil sekolah kecil eh macam sekolah kecil, uh, mereka, hmm. uh, pelajar pun kadang ada yang tak sampai 100 orang tu Betul. <laughs> kan, Betul. sekolah Betul. kecil, Betul. sekolah penerimaan kan, jadi macam hmm. mana tu Tuan Saif kalau mereka okay. berminat hmm. tu Correct, uh, tak apa itu boleh PM tepi insyaAllah uh, <laughs> tapi uh, uh, antara soalan yang saya akan tanya juga adalah adakah pelajar-pelajar tu mempunyai device yang sesuai uh, so kita pun tak nak, tak nak membebankan pihak sekolah kalau uh, memang sekolah tu tak ada device yang sesuai then hmm. nothing much we can do lah ah uh, so kalau ada pelajar tu ada device yang sesuai dan sebagainya mm. yes kita galakkan. Mm. Ah uh, sebab so kita pun kita ambil kira faktor-faktor tersebut sebab kita nakkan yang terbaik untuk sekolah, untuk guru dan untuk pelajar. Ah uh, kita mm. tak nak tak nak bagi lepas tu tak dapat nak guna uh, internet tak strong dan sebagainya, mm. uh, It won't be good jugalah. Uh, Insyaallah. Nah mm. jadi uh, cerita pasal internet tadi, uh, mm. saya kalau kita nak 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 log in ke dalam program ni adakah memerlukan mm. data yang orang kata mm yang strong lah hmm, untuk okay. internet uh -huh. yang macam mana tu yang stabil ke contoh-contoh yang tu good. Uh, correct good question uh, so macam this one selagi mana uh, ada 10 Mbps that's mm -hmm. uh, apa tu good enough speed uh, 10 itu basic. Mbps uh, is okay 10, 10 Mbps, Mbps is good mm -hmm. enough correct correct that's good enough uh, so tapi, tapi tengoklah kadang-kadang uh, and then the good thing about this is that macam saya dah tunjukkan tadi tu uh, mm -hmm. once the load content tu dah ada so masa running of the content tu tak ada loading lagi dah Uh, hmm. So part-time berpart-time basis. Uh, 10Mbps is good enough. Uh -huh. Okay, uh, lagi satu tu Saif, kalau tengah-tengah uh, hmm. uh, pelajar tu uh, uh, apa, uh, join uh, audio tu, tiba-tiba hmm. uh, terputus pada internet hmm. terputus and then bila hmm. dia nak in balik, adakah dia hmm. kena start daripada mula ataupun dia hmm. akan sambung daripada mana dia stop? Hmm, good question. Ain <laughs> <laughs> tak apa alami yang tu pula. Uh, hmm. from what I understand, uh, bila dia dah jawab soalan, whatever soalan yang telah pun dijawab, uh, the data already been captured. Uh, so hmm. it jangan risau. Maksudnya apa tu bila bila dah dia, dia jawab, the data immediately dah been captured. Uh, Cumannya hmm. bila dia log in balik sama ada go back to the uh, apa tu, go back to the uh, soalan pertama ke tak? uh let me double check on that uh mm. rasa i it, it is uh, dia dia kena go back to the ni cuma ni macam yes. saya cakap tadi sebenarnya once once log in uh, dia dah tak ada isu kalau log in lepas tu off uh, apa internet the content yang nak buat tu dah dah pun ada dekat sana so there's no issue uh, kalau pun mm. internet uh, stop halfway dia tak akan mengganggu content tersebut Ah, melainkan you nak masuk konten baru, then dia kena apa? Connect back to internet lah kadang-kadang tengah buat tengah buat assessment tiba-tiba hujan, reboot ke semua kan, tiba-tiba internet terputus kan. Ah, assess khususnya dekat assessment itulah. Kan? Dah tengah tengah jawab soalan, skor skor dah tinggi ni. Dah sampai dah mungkin soalan ke-49 agaknya. dah skor dah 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 90 something kot agaknya. Tiba-tiba Internet tak ada. Correct. correct. Uh, kan kalau nak start balik uh, daripada, daripada awal, daripada soalan nombor satu tu. Uh, uh, mesti correct, stress correct, correct. tu. <laughs> uh, I, I don't think so there's issue. Because once, itu kata, once once loaded, uh, untuk content tersebut dah load dah. Uh, hmm. So kalau pun off, there's no issue. Dia akan, mm -hmm. akan, akan apa tu sampai habis lah. Uh, tak ada issue. Mm. Uh, Data tu still ada dekat situ lah. <laughs> correct. And then uh, macam katakanlah kita subscribe untuk satu sekolah tu kan untuk 100 hmm. orang student and then student hmm. tu uh, dia buat uh, assessment untuk satu modul adakah hmm. kita boleh compare uh, pencapaian pelajar tu daripada pelajar yang uh, yang pertama sampai pelajar yang yang ke 100 tu ada tak boleh? Uh, kita boleh ya yeah, cikgu hmm. mana cikgu boleh assess lah untuk untuk tengok yes yes, satu. yes. Uh, in fact uh, apa tu bila uh, sekolah subscribe dia akan ada tiga jenis account Akaun pertama adalah akaun uh, school admin Okay, akaun kedua adalah akaun cikgu-cikgu Akaun ketiga adalah akaun pelajar uh, So setiap akaun ni interface ataupun login back end dia berbeza uh, So mm. akaun uh, school admin boleh access to more details lah Tengok berapa ramai dah guna, berapa kerap guna, cikgu mana yang gunakan uh, Bila dia gunakan, all the details that, that we, can uh, we can see from there Uh, and then account cikgu pula, uh, account cikgu uh, will have access to all the content available. Uh, so macam saya kata tadi, uh, contoh katakanlah KSSM ataupun Cambridge IGCSE, uh, teachers will have access to all the 550 modules. Uh, so from there, bila cikgu create the classes, uh, drag and drop student, then dia drag and drop content yang bersesuaian semasa pem pem pembelajaran tersebut. Contoh minggu tu belajar pasal fotostasis, then cikgu drag and drop letak dalam kelas tersebut lah. Uh, and then uh, account teach, account uh, students can only access the content that teacher have released. Uh, dia hanya boleh tengok content yang cikgu berikan, sebabnya kita still percaya dengan pembelajaran secara structured learning. Pembelajaran secara teratur lah. Uh, kan kalau kita bagi semua 550 kepada pelajar tak tahu <laughs> mana nak belajar dulu apa semua ustaz uh, so kita still that's the reason why the role of teachers is still very crucial ha uh, for teachers to guide them and release the content accordingly so that pembelajaran teratur dan lebih berkesan insyaallah. Jadi hmm. uh, saya uh, kata kalau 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 sekolah tu subscribe uh, untuk 100 user hmm. okey so maksudnya uh, sekolah akan dapat uh, satu untuk admin betul Hmm. And then betul. adakah 100 untuk uh, guru dan 100 untuk murid? Eh, eh tak tak. Uh, total, maksudnya, 100, uh, maksud, total 100. Ah uh, total 100 users. Ah maksudnya excess uh. itu ah uh, uh. ya 100 tu 100 uh. guru dan 100 murid. Ah uh, tak. Bukan. Uh, inclusive, inclusive. So 100 users. Ah uh, so satu admin dah tinggal 99. So kata kalau hmm. ada ada apa 9 cikgu ah uh, dah tinggal 90 for students. Ah uh, so is total user. That's why we count it as user not as uh, apa students. Uh, oh, so total 100 masalah. users. Macam hmm. depends pada user lah. Betul, betul. And then betul. dalam katakanlah dalam 100 user tu kita boleh pilih uh, berapa admin yang kita nak. So betul. berapa untuk cikgu dan berapa untuk student. Betul. Oh, betul. okay, okey, uh, okay. Correct, correct, ah. correct. Pemahaman saya tadi ingat kalau dapat untuk 100 user maksudnya 100 cikgu access, 100 murid access okay, macam ada, tu. Ada. Okay, okay, okay. Hmm. Adakah kalau uh, sekolah uh, ambil hmm. package yang lebih, lebih, lebih banyak contohnya dia subscribe lebih ramai, contohnya macam lima hmm. ratus, kadang-kadang untuk sekolah yang besar grade hmm. A, mereka ada seribu student. Adakah yep. harganya berbeza compare dengan yang subscribe hmm. untuk seratus user? Of course, of course. Uh, so it, it, it can be much, much way cheaper. Uh, tapi itu memang kita boleh discuss lah, itu boleh PM tepi. Uh, mm -hmm. So yang yang sepuluh ringgit tadi itu pun it's on the high high side lah. Uh, so mm -hmm. what that's what I can say. So of course the more user, the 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 price can be much much cheaper. So that that's why that one feel free to to WhatsApp me later on. You can always discuss. Hmm. So the sub subscribe for um a year. Betul. Like, So Betul, next year money. kena renew balik lah, tahu tak? Ah, terpulang bergantung. Ah, uh, so yes, in, in most cases bila bila sekolah dah mula guna pakai, parents-parents uh, mm. nampak improvement of of their children, they don't mind. Uh, macam macam cikgu cakap tadi lah. Sepuluh ringgit Astro lagi mahal kot rm sepuluh ringgit sebulan tu It's it's extremely reasonable price And the sepuluh ringgit mm. tu sebenarnya To access All science and mathematics module tau. Ha, bukan hanya katakanlah RM10 untuk science. Then another RM10 untuk matematik, Then RM10 lagi untuk physics. Tak. RM10 <laughs> tu untuk semua. Oh, ha, untuk semua so ni. Amat berbaloi. Yes. Ha. Berbaloi. Sangat-sangat right. berbaloi. Sangat, sangat berbaloi. Ha, betul. Okay. Ha. Uh -huh. uh, right, andai right. kata kalau next time uh, pihak uh, Tansyafu ada buat add on something dekat dalam uh, software tu. Adakah uh, hmm. untuk yang dah subscribe ni. Adakah hmm. akan uh, ada penambahan sebarang bayaran ke ataupun tetap atau kekal sama atau macam mana Kekal sama insyaallah Kekal sama ah uh, so macam tadi pun yang saya kata apa tu 550 interactive modules tu saya saya uh, it's it's a humble humble sharing uh, because if you look through up to date bawah beautif.com uh, currently we have more than 700 modules <laughs> sebenarnya Uh, so mm -hmm. saya, saya cakap je, saya uh, under promise. Okay, saya cakap je 550. Sebenarnya we have more than 700 over modules lah. Uh. Uh, up to date, up to date. Uh, correct, correct. And then ada juga macam ni penambahan kita baru tambah hari tu uh, on apa tu, uh, virtual tour. Ada 20, ada 20 historical sites. Contoh apa tu, uh, Great Pyramid of Giza, Leaning Tower of Pisa, in fact uh, Mekah, Madinah, so we have oh. that virtual tour <laughs> tu ah yes sana ah, so there some something betul. kita boleh ajar uh, something uh, untuk student kita sebagai uh, pengetahuan tambahan betul. ya betul <laughs> betul ah, so that one apa apa yang apa ada uh, international and private schools buat walaupun content tu tak exactly as per what is in the syllabus ah, tapi cikgu-cikgu cikgu-cikgu uh, english uh, cikgu geografi utilize our content <laughs> untuk pembelajaran mereka juga Uh, so bergantung terpulang kepada kreativiti cikgu-cikgulah. Hmm so di saya tinggis. Yang modul was... modul Mekah Madinah tu very interesting. Uh, because uh, sebelum PKP apa semua I apa go back home uh, to my hometown. Uh, so dengan VR headset. So I bawa mak ayah I pergi Mekah Madinah menggunakan VR headset. <laughs> <laughs> Ah, uh, it's very interesting. Boleh boleh share tak? Boleh tunjuk tak? Ah, uh, untuk virtual ha. Uh, or kata tour ni. Boleh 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 ada ada. Kejap. Kita ada masa share. lagi dah sekejap. Masa ada masa mungkin kita boleh share virtual tour uh, okay. ni. okay, yang yang, belum berkesempatan untuk okay. pergi ke Mekah, yang belum berkesempatan untuk tengok apa tu tempat-tempat uh, yang menarik di negara tambah, tambah sekarang zaman Covid ni memang kita tak boleh nak pergi overseas kan. Jadi kita Betul. buat virtual, Or kata vacation, virtual vacation. <laughs> Yes, correct. Sekejap, let me share. Kalau ada soalan lagi, beritahu eh. Yeah. Let, let me share yeah. this first. Yeah. No. Sementara kita menunggu soalan, hmm. mungkin kita boleh tengok. Uh, virtual. ocua Okay. Login. So that's why actually what we do is not limited to only for schools. Uh, in fact, we have already also uh, being approached by universities. Uh, in fact, by industries for us to develop more uh, VR content uh, accordingly to their need. Uh. Okay, loading. Okay, boleh nampak ke? Boleh, boleh, boleh nampak. Okay. Okay. So of course, uh, currently when we when we talk about uh, e-learning pembelajaran secara online, so mm. bukan uh, tidak terhad lah kepada uh, apa tu textbooks berbentuk PDF dan sebagainya. So there's a lot more education technology yang kita boleh guna pakai. Okay, boleh nampak ke kita berada di di Madinah sekarang? Ya yeah, ya. Yeah. <laughs> boleh nampak. <laughs> okay alright. <laughs> okay. So itu kata Of course ini kita apa guna guna laptop saja. Kalau kita guna VR headset lagilah kita macam umpama berada kat sana. Okay, introduction. Jadi rasanya mungkin boleh diintegrasikan untuk uh, subjek agama ke kan? So yeah. yeah. macam yeah. Dia, kan. Yeah. Ha yeah. jadi sebenarnya, semua subjek Maka, pun betul. boleh digunakan. Betul, Bukan betul. saja dekat Betul. betul. boleh nampak ke? Boleh, boleh. Boleh nampak tapi masih gelap lagi. Oh, tak keluar lagi. Hmm. yeah okay, try to believe him. So of course uh, apa tu kalau ada ada wakil dari uh, PPD uh, dari MOE dan sebagainya di sini uh, please feel free to apa tu uh, come and approach us. Uh, we are more than happy to look into how else we can we can integrate dengan education in Malaysia lah. Uh, so macam mana kita boleh uh, meningkatkan lagi uh, atau berkesanan pembelajaran uh, in education in Malaysia. Tour of Medina. Tour of Medina. Okay, sound nak keluar? Ya, yeah, sound. Oh, siap dengan sound. Okay. In Medina, the Allah? Prophet Muhammad built a mosque to his house, one of the largest mosques hmm. in the world, Al Masjid An Nabawi. Okay, so awak perlu jaga terangkan dulu. Nah, Dan ini saya gerakkan guna kamera maknya. Kiri kanan. Ah, jadi tengah tengah naik uh, apa tu majikanku ni. <laughs> <in Necca>. <laughs> <Masuk> <laughs> Al Haram Mosque, Nekah. Aladdin, Aladdin. Offered at Al Masjid Al Nabawi. Is better than a thousand prayers offered at any hmm. other mosque. So ini dalam dalam laptop. Your virtual uh, um, tour. Kita of the Al majid Al Nabawi Mosque. Okay. Starts so at the Salam Gate. While taking this tour, you can stop at various tag points to discover interesting facts about this mosque. Select the back button on your controller to view the map. Hmm. active map. This map shows the layout of the annaba. Select the locator for information about the minbar. Nah, sekarang kita berada di min bar the prophet muhammad originally used wood blocks from a date palm tree as a minbar muhammad then used a minbar made of tamarisk wood this minbar in al-majid al-nabawi has been replaced several times the current minbar was a gift from sultan murad an ottoman king and was installed in the year 1589 your tour of the medina is complete select ok before entering through the Baba Salam Gate, select the locator to discover more about this mosque's world-famous green, known as Al Kuba Al qadra in Arabic. This hmm, green dome so is so built above Riza Erasul. Hmm. Uh, the tomb. So so of... I hmm. Yes, hmm. I said. Uh, apa tu, let me double check. I think uh, in the seven-day full-accessory trial, there's also content. Tu. Uh, so don't worry, you, you guys can explore that as well. Hmm. Eh, yeah. sekali lepas ni first kali uh, ahli-ahli PJSM makan subscribe dulu ni. <laughs> Nampaknya semua dah excited dah ni. Hmm. Boleh insya Allah. Elah, Allah. kalau kata kalau uh, macam private sector contohnya pusat tuition ataupun sekolah-sekolah swasta -sekolah uh -huh. yang nak sub, nak subscribe uh, program ni pun sama uh -huh. juga mereka perlu minimum 100 orang macam itulah. Betul, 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 sama, Correct. Right. Uh, betul, sama juga, uh, so macam this one, mm -hmm. tapi uh, don't worry, uh, itu kata, uh, we can always discuss lah, what is the best uh, solution for the institution, uh, macam kami pun faham, ada tuition center pun semua pun, of course kadang-kadang, ya 50 pelajar, uh, so mungkin less than 100, uh, don't worry, let us, uh, apa tu, discuss through, uh, contact, uh, whatsapp me, 012-345-5387 012-345-5387 We can always discuss lah Kita nakkan hmm. yang terbaik untuk dua-dua pihak uh, InsyaAllah we can grow together insyaAllah uh, So apa-apa pun kita nak manfaat Lebih ramai yang dapat manfaat daripada such content InsyaAllah hmm. Hmm. Okay nampaknya macam kita dah sampai ke penghujung rancangan Encik Saif Encik Saif ada apa-apa lagi perkongsian? I think uh, that's about it Uh, we are excited to have more people benefiting from what we have. Uh, again, feel free to uh, WhatsApp me, uh, and then feel free to explore. Okay, Uh, Again, I'm from Al Mutahida Education Group. So this is one of the education technology lah. So it it has become again like I said, it's no longer a luxury. It has become a necessity keperluan. Uh, so harap-harapnya kita tidak ter, ter Ketinggalan, okay, dalam menggunakan teknologi terkini yang ada untuk pembelajaran yang lebih berkesan dan yang lebih utamanya mengembalikan balik minat anak-anak kita ni, anak bangsa kita ni terhadap sains dan matematik uh, di mana sekarang dah semakin berkurangan dan juga menge mengembalikan balik minat mereka untuk terus belajar uh, regardless of whatever situation there is. Uh, kita faham uh, cabaran yang mereka hadapi. But we want them to continuously learn and be excited about learning Itu yang penting, insyaAllah Ah, okay, so, uh, Terima kasih saya ucapkan ribuan Terima kasih sangat-sangat kepada -sangat Tuan Saif Yang sudi berkongsi ilmu dengan kita pada hari ini okay, Berkaitan uh, dengan pembelajaran maya Semoga dapat memberi sedikit pencerahan lah uh, Berkaitan dengan pembelajaran maya ni kepada Tuan-tuan cikgu-cikgu dan juga uh, ibu bapa Sebenarnya kita cikgu, kita lah juga ibu bapa Dalam masa betul. yang sama Okay. Jadi uh, memandangkan masa sangat mencuburi kita sedikit rumusan daripada apa pekerjaan kita pada hari ini ialah tentang uh, teknologi maklumat ni sebenarnya bukanlah satu perkara yang baru, bukanlah satu perkara yang asing untuk kita dalam kehidupan sehari kita kan terutamanya dalam bidang pendidikan ni. Jadi uh, ia masih uh, boleh tapi walau bagaimanapun mak, ia tetap merupakan satu cabaran dalam dunia pendidikan kita uh, yang perlu kita hadapi uh, terutamanya uh, bagi guru-guru. Eh, sekarang ni tercetusnya uh, kes uh, COVID dan kita terpaksa berhadapan dengan uh, PDPR. Uh, jadi uh, sebagai mendukung fasa pendidikan negara, kita sebagai guru haruslah bersikap bersedia untuk menghadapi cabaran ini dan salah satu daripadanya kemungkinan besar kita uh, boleh sama-sama uh, mengambil ruang dan peluang yang telah ditawarkan oleh uh, Al-Mutahidah ni sebagai membantu salah satu daripada effort lah, untuk membantu guru-guru di luar sana. Baik, sebelum kita mengundur diri, uh, ada lagi satu serangkap pantun <laughs> sebagai penutup <laughs> untuk hari ini ya. Okey, pantun yang biasa kita biasa dengar. Okey. Tuai pada antara masa, esok jangan layu-layuan. Intailah kami antara nampak, esok jangan rindu riduan. Okey, salam hormat. kita berjumpa lagi. Wabillahi taufiq Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih.